basuh baju. Lepas tu basuh baju malam ni ke? Tahu lah. Balik ke Perak. Balik ke Perak. Dia mesti tahu punya kat mana. Takkanlah aku hantar lui. Cameron pun faham juga. Healing-healing. Agak-agak. Saya panas sekarang. Where am I now? Agak-agak lah. Terima kasih. Member. Terima kasih. Hain. Tu. Hain. Tak boleh lah, 25 bulan tu tak boleh. Kuih tempat tu, lagi selang-selangok. Yo, patut lah 2020. Dia pun pergi Cameron. Tapi ikut sana. Ikut
mesti popular eh. Aku tahu Malia tapi eh. Trauma. Mm-hmm.
Every time you're near, they know me, they long to be close to you. Lean on me, they long to be close to you. Cuma nak bawa 9 aku 51. Sio eh, 51 Junet 53, Azmi 55 dengan Isyam. Azmi 56, Isyam 55, Zarudin 53, Mazlan 50, Bayai 50. Weh, nama Pozi Rome Kelan 5-5-5-3-5-4 Kelan 5-4. Ui, semua dah otai bang. Kojap yang tak terasun. Alay, dah sekolah. Adai gelap, gelap. SPM, SPM. Turunan ni kalau kena ucap kumar ni, turunan ni I want to be close to you. Nong-nong-nong. Ring, ring,
long to be close to you. Long to be close to you. And on me, and on to be close to you. Bikin tapah. Kuala wo. Jangan lupa kuala wo. Tapah. The end began cold. Why? Belong to be. What's to be? Buat sesi minyak pun. Bagus juga kalau nak buat. Belong me. Belong to be close to you. Champion. Leeds United. Torquay United. Glenmore. Glenmore. Uh-huh.
And short pass. Pressing. Sedikit kali kanan. Midfield. Padah. Wartawan sukan mikrofon John Motson, Mate, you watch. Hei, sampai batu tiga ni. Ha, ni batu tiga depan ni. Batu tiga, kampung batu tiga Jalan Pahang ni. Ni masuk ni. Nampak? Macam tak biasa. Oh, sini jalan. Nampak? Batu tiga ni. Ini batu tiga. Batu tiga. Bosh. Yeah.
Yati. Sudin. Bu. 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 Bu Yati. Sudin. Bu Yati. Sudin. Olfey. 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 Berwatak Alfi. Duit lama. Boleh saja. Boleh saja. Boleh saja. Tekan aku. Aduh. Aduh. Tak ada nak masuk live ni. Tak apa lah. Puan makcik, sila lah. Wai kita. Milah. Alahai anak oma. Alahai anak oma. Alahai anak oma. Bismillah. Alahai anak oma. Alahai anak oma. Lu halah apa ye? Iyo. Tak payah nak cerita dah. Tak pek. Pek. Om pek. Buat. Oruk-oruk potang. Oruk-oruk potang. Nen terbabu. Nen terbabu. Nen terbabu. Nen terbabu. Alahai anak oma. Alahai anak oma. Alahai. Tekan ikut situ. Lambat lagi.
lama ni. Buat minyak lah. Macam mana eh? Macam ni petang. Alahai anak omak. Siapa? Ah, celaka. Asmida. As, dia Astura. Lagu apa? Yo, dude. Yeah. Yeah.